Kementerian Dalam Negeri bertanggungjawab mengawasi bahan penerbitan buku atau bahan bacaan supaya tidak diklasifikasikan sebagai penerbitan yang tidak diingini. Antaranya tidak berunsur lucah, tidak bermoral atau boleh merosakkan akidah umat Islam melalui Akta Mesin Cetak dan Penerbitan 1984. Selain daripada itu, tindakan penguasaan terhadap penerbitan seperti ini dilaksanakan dalam pelbagai kaedah, iaitu pemeriksaan berterusan di lapangan dan pintu masuk, pemantauan secara dalam talian serta berdasarkan sumber dan aduan awam. Tindakan penguasaan bukan sahaja merujuk kepada aktiviti penjualan dan pink importan sahaja. Tindakan ini turut diambil terhadap penerbitan, penerbit, pencetak, pengedar termasuklah pemilik kepada mana-mana penerbitan yang menyalahi akta ini. Antara tindakan penguasaan yang diambil jika terdapat kesalahan berkaitan kemoralan ialah penyitaan atau penahanan, siasatan dan pendakwaan terhadap pesalah. Bahan penerbitan, buku atau bahan bacaan yang tidak bermoral tersebut akan dikenakan tindakan seperti perintah larangan, tahan penghantaran serahan dan tolak pengimputan. Sehingga 2023, Yang Berhormat, sejumlah 5,516 tajuk penerbitan telah pun dikenakan tindakan supaya tidak berada di dalam masyarakat negara ini. Tindakan juga diambil ke atas penerbitan bentuk bacaan atau buku yang memesongkan akidah umat Islam. Bagi ayat Al-Quran dan terjemahan Al-Quran mesti disertakan sekali dengan teks bahasa Arab. Terjemahan tersebut tidak boleh ditulis bersendirian tanpa teks bahasa Arab dan ia merupakan kesalahan dan ia sentiasa dipantau oleh Kementerian Dalam Negeri. Tindakan-tindakan yang diambil dipantau aspek-aspek kesalahan ini. Dan tindakan ini juga diambil di bawah Akta Mesin Cetak dan Penerbitan bagi buku agama dan teks Al-Quran tanpa bahasa Arab.